Malaysia Airlines memperkenalkan 15 citarasa Malaysia baru dalam menu dalam penerbangannya. Tetamu yang terbang bersama Malaysia Airlines berpeluang menikmati sajian Malaysia yang lazat dihidangkan di kelas pertama, perniagaan dan ekonomi. Good evening, ladies and gentlemen. Menu baru ini merupakan salah satu daripada pembaharuan dilakukan syarikat penerbangan itu dengan menawarkan pengalaman 5 bintang kepada pelanggan. The expectations of our customers are also quite high when it comes to food from their national airline. So we sit together with our chefs and we want to bring the food experience really on board to our local customers, but also to the customers, you know, coming from abroad, that they can really experience Malaysian food and cuisine when they, you know, enter our planes. And I think we have a good mix of different dishes from different areas and cities of Malaysia to give that experience to our customers. Antara hidangan tempatan popular yang bakal disajikan pada ketinggian 3,000 kaki adalah seperti Cicong Fan, sate ayam dengan nasi goreng kampung, nasi ayam Hainanese, kari ikan nyonya dan nasi hujan panas. Para tetamu juga bakal menikmati hidangan tempatan pelbagai negeri di Malaysia seperti Pulau Pinang dengan kari ikan masak kandar, Terengganu untuk nasi dagang bersama ikan tungkul dan solok lada, serta Negeri Sembilan untuk nasi bersama ayam masak lemak dan sambal tempeh. Menurut pengurus kanan FMB Malaysia Airlines, Fazal Mahbub, hidangan-hidangan terpilih akan turut disediakan dari dapur di luar hub Kuala Lumpur seperti London, Australia dan China. Saya explain tadi, one of my chef Sajin, dia ada spend time dekat London untuk mengajar the chefs dia macam mana buat sambal, you know, and I went to Australia to teach how to make Hainanese chicken rice sebab the flavours of Malaysian food is very authentic. Kita tak nak lari dari itu. Ini dia antara 15 menu terbaru yang bakal disajikan dalam semua penerbangan Malaysia Airlines bermula hari ini secara berperingkat yang bertemakan Best of Malaysia ataupun yang mencerminkan citarasa Malaysia itu sendiri. Dan saya pasti ini akan memberi penumpang satu pengalaman baru apabila mereka menaiki pesawat Malaysia Airlines ke destinasi mereka. Dan saya sendiri tak sabar sebenarnya nak makan dan nak cuba makan. Tak pasti nak makan fish curry kandar ni pun ataupun nasi dagang. So kita jemput dia makan. Bon appétit, Malik Ridwan, Astro Awani.